Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam Berita Pagi. Masyarakat India tidak pernah dipinggirkan. Malah kebajikan golongan itu sentiasa ditambah baik meliputi segala aspek. Ia termasuk pendidikan, penyediaan rumah ibadat dan peluang pekerjaan. Amanat itu disampaikan Perdana Menteri ketika pertemuannya dengan Ahli Parlimen, Ahli Dewan Undangan Negeri dan media masyarakat India. Selain itu, Datuk Seri Anwar Ibrahim turut mengingatkan kepentingan untuk terus mengekalkan dan memelihara keharmonian semua kaum. Sehingga kini, 1.5 juta ringgit telah disalur untuk bakul makanan sempena perayaan Deepavali. Manakala 20 juta ringgit pula disalurkan bagi pembinaan tempat pembakaran mayat atau krematorium di beberapa negeri. Keprihatinan terhadap masyarakat India akan diteruskan melalui Belanjawan 2025 yang akan diumum 18 Oktober depan. Pemikiran dan aliran bertentangan fahaman Ahli Sunnah Wal Jamaah perlu dibanteras hingga ke akar umbi. Perdana Menteri menegaskan usaha itu menuntut tindakan serius JAKIM bersama agensi penguatkuasa. Jelas Datuk Seri Anwar Ibrahim, perkara berkait pegangan akidah dan syariat umat Islam diambil serius kerajaan Madani. Ia dinyatakan beliau dalam pertemuan dengan pegawai tertinggi JAKIM. Fokus pertemuan turut tertumpu kepada beberapa perkara lain mengenai hal ehwal Islam di Malaysia. Antaranya prospek ekonomi dalam sektor halal di dalam dan luar negara. Jelas Perdana Menteri, usaha rancakan industri halal negara perlukan agensi persekutuan saling bekerjasama. Begini pula perkembangan banjir di Kedah setakat pukul 6 pagi tadi. 5,476 penduduk terjejas berlindung di 29 pusat pemindahan sementara PPS. Berikut perinciannya. Perdana Menteri menyalurkan sumbangan bantuan khas RM500 kepada setiap 202 ketua isi rumah KIR yang terjejas banjir di Pulau Pinang minggu lepas. Ia bertujuan ringankan beban penerima untuk baiki kerosakan akibat bencana itu. Sumbangan disampaikan setiausaha politik kanan Perdana Menteri, Datuk Seri Shamsul Iskandar Mohamed Akin. Sumbangan khas hari ini sebanyak RM500 kepada 202 keluarga yang mendaftar dengan pusat pemindahan sementara dan kemudiannya disusuli dengan sumbangan sebanyak RM1,000 lagi daripada NADMA dan kesemuanya setiap keluarga yang terkesan dengan bencana banjir ini akan mendapat RM1,500. Kita ke perkembangan seterusnya. 95.45% pengundi awal PRK Mahkota melaksana tanggungjawab sebagai pemilih yang melebihi sasaran awal 90% yang ditetapkan SPR. Proses pengundian awal berlangsung di Dewan Mahkota dalam K Mahkota, Dewan Pegaman Zamrud Taman Perumahan Polis SIPD Keluang dan Sekolah Kebangsaan Sultan Sheikh Ibrahim. Berdasarkan data SPR, pengundi awal PRK berkenaan
membabitkan 4,510 anggota tentera dan pasangan selain 401 anggota polis. Mereka sebahagian daripada keseluruhan 66,318 pengundi berdaftar bagi Dewan Negeri Mahkota. Hari pengundian BRK Mahkota akan berlangsung Sabtu ini. Pendaftaran syarikat GISBH boleh dibatalkan jika disabit kesalahan atas aktiviti yang langgar kepentingan awam dan peraturan semasa. KPDN sedang menyiasat perkara itu berpandukan Akta Syarikat 1965. Dan kita telah sedang menyemak semua pendaftaran syarikat-syarikat induk dan anak-anak syarikat, termasuklah pematuhan mereka kepada penghantaran laporan tahunan, penyata kewangan dan sebagainya. Dan pada peringkat ini, siasatan utama itu dilakukan oleh PDRM, dan kita melihat daripada aspek pematuhan kepada Undang-Undang Tadbir Urus Syarikat, dan kita bekerja sama rapat dengan PDRM untuk melengkapkan siasatan. KPDN turut bekerjasama dengan MCMC memantau aktiviti jualan dan promosi produk keluaran GISBH di media sosial. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin mengucapkan takziah kepada keluarga mendiang Korporal Petrus Linggi Liman yang maut terkena tembakan rombang ketika menjalani eksersis pasak bumi di Sibu, Sarawak. Ucapan itu dimuat naik menerusi catatan di Facebook beliau. Datuk Seri Khalid menzahirkan rasa duka cita atas kehilangan tersebut. Pada masa sama mendoakan agar keluarga mendiang diberikan kekuatan dan kesabaran dalam menghadapi dugaan ini. Pendekatan baharu sains forensik perlu diaplikasi secara meluas dalam penyiasatan kes jenayah dan sistem keadilan di negara. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein, integrasi data dan inovasi berkaitan sains forensik antara pelbagai agensi mampu mendepani cabaran jenayah yang semakin kompleks. Mendukung tema Inspire, Innovate, Integrate. FDA adalah platform yang menghubungkan pihak berkepentingan dalam sains forensik dengan mengintegrasikan pengetahuan saintifik dalam pengawasan undang-undang. Beliau berucap merasmikan Forensic Science Symposium for Law Enforcement, NAFSLE 2024 di Ibu Negara. Pelbagai inisiatif pembudayaan serta jangkauan sains, teknologi dan inovasi STI kepada masyarakat dilaksana Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MUSTI. Menterinya Jang Lih Kang berkata program anjuran kementerian seperti Karnival Minggu Sains Negara bukan sahaja memperkukuh minat masyarakat terhadap sains dan teknologi, malah mendekatkan masyarakat dengan kemajuan STI. Tambah beliau, pengukuhan pembelajaran formal di sekolah seperti pertandingan National Science Challenge, NSC, kaedah penting untuk pupuk minat pelajar terhadap subjek sains, teknologi, inovasi dan ekonomi STEM. Tahun ini, Sekolah Menengah Swasta St. Joseph di Sarawak menjadi juara keseluruhan NSC 2024. Secara keseluruhan, pertandingan itu berjaya mengumpul 9,689 pasukan, membabitkan 29,067 pelajar di seluruh negara. Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP berperanan besar membantu para asnaf keluar dari kepompong kemiskinan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Muhammad Naim Muhtar berkata program-program pemerkasaan dan pengupayaan ekonomi ummah seperti kebajikan, perlindungan dan pembangunan ummah perlu terus diberikan tumpuan selaras dengan gagasan Malaysia Madani. Sebagai sebagai Presiden Budaya Persekutuan, kerajaan telah menetapkan amanah kepada Ketua dan Ketua untuk melaksanakan program-program dan aktiviti pamit selari dan selaras dengan kawasan yang telah diisytiharkan oleh Yang Mahkota Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita boleh sebut Malaysia Madani, tapi apa sebenar intipati? Itu dah
diadakan seminar ini untuk memberikan kesamaan kepada semua warga Haji sebagai Muslim di dalam persekutuan. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.